Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri, ya Allah lapangkanlah dadaku. Wa yassirli amri, permudahkanlah segala kerjaku. Wahlul 'uqdatam min lisani, rombakkanlah mana-mana simpul lidahku. Yafqahu qawli, supaya mereka dapat faham akan kata-kataku. Saudara yang saya hormati sekalian, dalam hidup kita, ini antara insan yang paling penting yang menjadikan kita seperti mana kita hari ini. Bagi insan yang berjaya, antaranya ialah kerana seorang insan yang bernama guru. Ya, setiap orang daripada kita pernah hati kita disentuh oleh seorang insan yang bernama guru. Dan di dalam Islam, Islam sangat memuliakan orang yang memberikan ilmu dan ilmu tersebut dimanfaatkan. Sehingga kan Nabi Muhammad SAW di dalam hadisnya baginda bersabda, "Idza mata ibnu Adam in qata'a 'amalu." Apabila matinya anak Adam, maka terputus segala amalannya illa min thalas, kecuali 3. Yang pertama, sedekah jariyah, sedekah jariah. Yang kedua, al-ilmu yuntafa'u bih, ilmu yang dimanfaatkan. Dan yang ketiga, al-waladun soleh yad'u lahu, anak yang soleh yang mendoakan kesejahteraan ibu bapa mereka yang sudah meninggal dunia. Dalam muhasabah diri pada malam ini, saya ingin mengajak anda semua fokus kepada yang kedua, iaitu ilmu yang dimanfaatkan. Saudara yang saya hormati sekalian, guru adalah insan yang sangat dipandang tinggi oleh para sahabat, oleh Nabi Muhammad SAW, oleh Islam sendiri. Namun demikian, perlu kita ingat bahawa mereka yang bergelar guru, yang diberikan darjat kemuliaan yang sangat tinggi, dalam pada masa yang sama juga terkandungnya tanggungjawab. Setiap pengiktirafan, setiap kemuliaan, mesti ada di sana tugas dan tanggungjawab serta peranan. Oleh demikian, para penonton sekalian, guru-guru, saya ucap tahniah kerana anda memilih karier sebagai seorang guru. Tetapi jangan kita memandang remeh untuk terus dihormati tanpa kita memenuhi tanggungjawab kita. Setiap tanggungjawab perlu dilakukan agar guru-guru layak dihormati, agar guru-guru layak dipandang mulia, agar guru-guru layak menerima pengiktirafan daripada masyarakat. Bagaimana seorang guru boleh menerima kemuliaan? Bagaimana seorang guru boleh disanjung, dipandang tinggi kalau guru tersebut tidak menunjukkan contoh yang baik? Bagaimana seorang guru nak dihormati kalau dia cakap tak serupa bikin? Bagaimana seorang guru yang boleh dipandang mulia oleh Allah, dipandang mulia oleh Nabi, sedangkan mereka sendiri bertindak sebagai ketua dalam melaksanakan dosa? Saudara sekalian, janganlah kita menjadi insan yang mengajar, yang mendidik, yang mengajak orang ke arah kebaikan, tapi pada masa yang sama kita tak cakap seperti mana apa yang kita buat. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah As-Saff, "Ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun? Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun." Allah berkata, "Wahai orang-orang yang beriman, kenapa kamu cakap apa yang kamu tak buat? Sesungguhnya sangat besar kemurkaan Allah pada mereka yang cakap tak serupa bikin." Maka muhasabah bagi kita yang menjadi seorang guru, tak kiralah guru di sekolah, guru sebagai pendidik di rumah, sebagai ibu bapa, juga adalah seorang guru, sesiapa sahaja. Adakah kita melaksanakan apa yang kita cakapkan? Satu. Dan yang kedua, benda yang paling penting ialah kita menjadi contoh pada orang lain. Dan inilah yang ditampilkan oleh Nabi Muhammad SAW, iaitu Nabi Muhammad menjadi qudwah hasanah. Dan Nabi Muhammad membuat sedemikian bukan kerana apa? Satu, ya pasti kerana Allah. Tetapi pada masa yang sama, baginda mahu kita sebagai umatnya mengikut jejak langkah Rasul, jejak langkah Nabi. Apatah lagi kita sebagai pendidik. Laksanakanlah dakwah bilhal, menjadi contoh pada orang lain. Janganlah kita bercakap tentang ilmu, kita menyampaikan ilmu, pada masa yang sama kita menjadi kepala dalam melaksanakan dosa. Dan yang ketiga, ingatlah setiap apa yang dibuat di muka bumi sebagai muhasabah pada para pendidik, para guru, para pensyarah, para tok guru, segalanya akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan bila Allah soal, segalanya akan dijawab, akan dipertonton pada kita, dan ada benda yang baik ia akan membantu kita untuk ke syurga, dan jika ada benda yang jahat dan buruk ia akan menjadi pendorong untuk kita ke neraka. Nauzubillah. Para penonton, saudara yang saya hormati sekalian, janganlah kita tergolong di kalangan mereka yang bertindak sebagai orang yang melaksanakan dosa
Walhal pada masa yang sama kita mengajak orang ke arah melakukan kebaikan. Janganlah kita menjadi insan yang mendidik orang. Kita nak orang hormat kita, tapi kita pada masa yang sama tidak menghormati amanah sebagai guru. Guru adalah satu anugerah dan pada masa yang sama guru juga adalah satu amanah. Adalah satu tanggungjawab akan dipersoalkan nanti. Saya kadang-kadang amat sedih apabila ada guru-guru di sekolah sanggup untuk ponteng waktu mengajar kerana bosan mengajar. Ada yang fed up sebab tak dapat kawal budak-budak. Bukan salah budak-budak sebab mereka nak belajar. Mereka perlukan ilmu, mereka dahagakan pendidikan. Kenapa guru dengan begitu mudah berputus asa? Sedangkan pada masa yang sama kita mengajak budak-budak, mengajak remaja, mengajak kanak-kanak untuk tidak berputus asa, untuk hidup, untuk berjaya. Adakah ini contoh guru yang baik? Pada penonton saya hormati sekalian, pada malam muhasabah ini, ayuh kita persoalkan diri kita. Kita buat koreksi diri agar kita betul-betul melihat semula apa yang telah kita buat selama kita hidup di muka bumi dalam mendidik manusia. Persoalkan diri kita balik. Muhasabahkan diri kita semula. Supaya apabila kita mengajar pada orang, pada masa yang sama kita juga mendidik diri kita. Aslih nafsak wada'u ghairak. Kita menyucikan orang lain, membantu untuk menolong orang lain. Pada masa yang sama kita juga menolong diri kita untuk berjaya. Saudara yang saya hormati sekalian, kita adalah manusia. Kita adalah insan yang tak dapat lari daripada membuat kesilapan. Dan bila kita sudah membuat kesilapan, Allah masih lagi memberi peluang dengan memberi umur dan usia pada kita untuk berdoa pada Allah agar kita memohon ampun dan kita minta daripada Allah semoga kita dihapuskan dosa untuk menjadi insan yang lebih baik. Ayuh kita menadah tangan, memohon pada Yang Maha Kuasa, Yang Maha Esa. Semoga Allah membantu kita dalam melaksanakan tugas sebagai pendidik, sebagai guru, sebagai insan yang mentarbiah insan yang lain. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu umuriddin. Wa dinis salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Maulana Muhammad khataman nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la tada' lana fi maqamina haza zanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la dainan illa qadaitah wa la aiban illa satartah wa la mazluman illa nasartah wa la mumtahinan illa najahtah wa la maridan illa syafaitah wa la dhallan illa hadaitah wa la dhallan illa hadaitah wa la dhallan illa hadaitah wa min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yasartaha ya rabbal alamin. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhihi al-qulub qad ijtama'at ala mahabbatik wal taqat ala ta'atik wa tawahhadat ala da'watik wa ta'ahadat ala nusrati syari'atik wa wasiqillah marabitataha wa wasiqillah marabitataha wa wasiqillah marabitataha wa adim muddaha wa ahliha subulaha wa amlaha min nurika alladhi la yakhbu washrah suduraha min fadlil imani bik wa jamili tawakkuli alaik wa ahyiha bi ma'rifatik wa amitha ala syahadati fi sabilik innaka ni'mal maula wa ni'mal nasir. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kami memohon kepadamu ya Allah, kami memohon bantuan daripadamu ya Allah, kami memohon perlindungan daripadamu ya Allah, kami memohon pengampunan daripadamu ya Allah, kami memohon segala kebaikan daripadamu ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, Kau berikanlah kepada kami kekuatan. Ya Allah, Kau berikanlah kami kekuatan. Ya Allah, Kau berikanlah kami kekuatan untuk kami membimbing umat ini, untuk kami membantu umat ini, untuk kami mengislahkan umat ini menjadi umat yang terbaik sebagaimana kamu nyatakan dalam Quran sebagai khairul ummah. Ya Allah, kamu bimbinglah kami agar kami terus kuat dan kami terus teguh dalam mendaulatkan kalimahmu di atas muka bumi ini. Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Kau satukanlah hati-hati kami ya Allah, Kau satukanlah jiwa-jiwa kami ya Allah, agar kami bersatu menjadi ummah yang cemerlang, gemilang dan terbilang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Para penonton, saudara yang saya hormati, moga-moga malam ini menjadi malam bermakna untuk kita semua, menjadi orang yang lebih baik. Salam muhasabah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.